Baiklah, saudara lintas langsung dari negeri Jelapang Padi, kita bersama Muhammad Rizal Ismail di Alustar Kedah. Silakan Rizal. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA sedang mengadakan kempen penanaman padi berskala besar dengan meningkatkan keluasan sawah sekurang-kurangnya 5 hektar. Kempen itu difokuskan kepada tiga kumpulan sasaran. Kumpulan pertama adalah pengusaha sawah sedia ada yang perlu meningkatkan keluasan tanah yang diusahakan kepada 5 hektar bagi mencapai pendapatan RM4,000 sebulan. Sasaran kedua ialah usahawan padi muda dengan sawah seluas hingga 50 hektar bagi mencapai pendapatan RM15,000 sebulan. Kumpulan sasar seterusnya ialah Pertubuhan Peladang Kawasan PPK atau syarikat milik kerajaan JLC. Ia membabitkan kawasan antara 200 hingga 1,000 hektar bagi mencapai pendapatan sehingga RM100,000 sebulan. PPK dan JLC akan terlibat secara langsung dalam keseluruhan rantaian nilai industri padi dan beras. Sementara itu, petani di Pendang menyambut baik kempen MADA itu kerana kawasan sawah di daerah itu kebanyakannya antara 30 hingga 50 hektar. Lepas saya masuk tahun 2011 kot, saya dapat projek MKA itu banyak. Dan saya buat benang banyak, saya dapat insentif itu banyak. Masa itulah saya beli dan saya sewa banyak. Pertamanya kita adalah ahli MADA, kita adalah apa memerlukan bantuan subsidi yang kita dapatkan melalui MADA, subsidi baja, SIPP, subsidi bajakan dan juga bahan edaran padi benih. Noanya kita perlu kita dapatkan daripada MADA. Sehingga tahun lepas, MADA mendapati 1,973 pesawah dalam kawasan muda yang telah mengusahakan sawah lebih 4.5 hektar. Pengerusi MADA, Datuk Seri Mukris Tun Mahathir berkata, penanaman padi berskala besar ini mampu mengatasi masalah kos yang ditanggung pesawah selama ini. Kita di Kedah ini pun mengadakan kempen supaya petani-petani yang mengusahakan padi dapat menguruskan kawasan bendang yang lebih luas. Jadi kempen penanaman padi berskala besar ni kita rasa adalah antara cara untuk kita mengurangkan kos. MADA mempunyai kawasan seluas 100,685 hektar merangkumi dua negeri. 82,968 hektar daripada kawasan itu terletak di dalam negeri Kedah dan hampir 18,000 hektar lagi di Perlis. Kesemua kawasan itu mewakili lebih 35% daripada keluasan sawah padi di negara ini. Hari Potensi merupakan aktiviti co-curriculum tabika Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas yang dilaksana setiap tahun bersilih ganti antara acara bakat dan acara padang di peringkat Parlimen Negeri dan Kebangsaan. Ia bertujuan mencungkil bakat kanak-kanak memupuk nilai murni dan meningkatkan keyakinan mereka. Hari Potensi bagi peringkat kebangsaan akan diadakan 5 hingga 9 September ini di Universiti Sains Malaysia USM, Pulau Pinang. Manakala Hari Potensi Kanak-kanak Tabika Kemas Peringkat Negeri Kedah 2019 berlangsung di MRSM Merbuk Sungai Petani. Program dua hari ini dirasmikan Menteri Besar Datuk Seri Mukris Tun Mahathir. Dalam ucapannya, Datuk Seri Mukris mahu ibu bapa mengambil berat terhadap perkembangan anak-anak sama ada sahsiah mahupun akademik. Apa yang ingin ditekankan di sini, ibu bapa jangan mengambil mudah tentang perkembangan anak-anak sama ada dari segi perkembangan sahsiah maupun akademik. Kerana pada usia begini mereka perlukan bimbingan yang baik dari ibu bapa, iaitu role model pertama anak-anak. Menurut pengarah Kemas Kedah Zamri Muhammad, lebih 800 kanak-kanak berumur 4 hingga 6 tahun daripada 15 kawasan parlimen menyertai Hari Potensi kali ini yang melibatkan acara padang. Kita akan membawa kontijen daripada negeri Kedah untuk pertandingan peringkat kebangsaan pada 5 hingga 9 September nanti di Universiti Sains Malaysia Pulau Pinang, dan kita negeri Kedah merupakan Johan menanti dan insyaAllah kita akan mempertahankan Johan keseluruhan Hari Potensi Peringkat Kebangsaan pada tahun ini insyaAllah.
Kecintaan kepada tanah air boleh diterjemahkan melalui pelbagai medium. Di Kulim, pasangan suami isteri T. Kanan dan isterinya S. Puspa menerima tempahan membuat pakaian dengan corak Jalur Gemilang dan bendera negeri. Mereka menerima tempahan 50 pasang baju seumpama itu sejak bulan lepas. Tempahan diterima daripada pihak tadika, sekolah, parti politik, peminat bola dan individu. Walaupun India pun, saya memang semangat kebangsaan duduk dekat Malaysia ni lah sebab bangga buat baju kemerdekaan semua. Pasal anak pun memang suka budak-budak semua kan kecil kita buat macam flat. Design tu saya bagi tahu dekat tukang jahit ni, okey saya nak nak baju ni macam ni macam ni. Jadi apa nama terserah kepada tukang buat tu. Sepasang baju boleh ditempah dengan harga RM70 termasuk topi dan tengkolok. Dalam pada itu, Guru Tadika Nur Hayati Talib berkata semangat kebangsaan wajar diterapkan sejak awal persekolahan agar semangat cintakan negara dapat disemarakkan. Saya terapkan melalui kempen Dialog Gemilang. Lepas tu kita selalunya buat kalau dekat Nak Moana tu kita buatkan macam apa baju kan pertandingan baju pakaian macam ni lah. Dengan paparan itu tadi, berakhirlah lintas langsung dari negeri Jelapang Padi petang ini. Kami kru Berita Kedah mengucapkan selamat Hari Raya Adil Adha yang akan disambut Ahad ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Rizal, terima kasih.